KPM. Kita nak try huruf mana? Kita cuba chord C dulu. Okey. Satukah? Chord C ya. Ha, cuba. Okey, G. G. Okey. Macam okey, cikgu? Okey. Dah okeylah. Ha, macam okey. Okey, jadi satukah kalau dah okey, cikgu rasa dah boleh buat konsert ni. Okey cikgu, saya nervous sikit ni tapi bolehlah cikgu. Jangan takut Syafiqah, cikgu ada. Okey, sama-sama kita jom. Alright. Kalau rasa gembira tepuk tangan, kalau rasa gembira tepuk tangan, kalau rasa gembira beginilah caranya, kalau rasa gembira tepuk tangan. Wah, itu dia Cikgu Nur Hisham kita pada hari ini yang telah mempersembahkan lagu yang sangat menggembirakan saya. Hello. Assalamualaikum adik-adik semua, anda sedang menonton Mahir di Didik TV KPM bersama Kak Pika ataupun Syafiqah Farahin Razali. Dan hari ini kita nak belajar satu mata pelajaran yang sangat menarik. Kita nak belajar kemahiran bermain gitar. Khususnya teknik strumming. Dan seperti yang anda lihat tadi, kita telah pun menjemput guru muzik kita pada hari ini, iaitu guru Cikgu Nur Hisham Muhammad daripada SMK Tengku Menteri Cangkat Jering Perak, ya cikgu. Wah, sungguh jauh cikgu merantau untuk ke sini semata-mata nak ajar kita pendidikan muzik. Cikgu, apa khabar? Ya, alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Ya. Cikgu sebenarnya dah berapa kali berada di set Mahir dan hari ini kita akan fokus kepada gitar seperti Cikgu Nur Hisham pegang sekarang ini. Cikgu boleh perkenalkan diri dulu? Okey, nama saya Nur Hisham bin Muhammad. Okey, sebagai guru muzik di sekolah menengah Tengku Menteri Cangkat Jering Perak. Cikgu, okey. Hari ini kita nak belajar kepada fokus kepada teknik strumming ya cikgu. Ya, betul cikgu. Dan sebentar tadi cikgu pun telah mempersembahkan kita satu bentuk lagu yang menggunakan teknik strumming, betul cikgu? Betul. Apa kaitannya dengan isi kandungan mata pelajaran pada hari ini cikgu? Okey, jadi kita akan belajar untuk hari ini, kita akan belajar beberapa chord lah. Ada 4 chord kita belajar hari ini. Okey. Okey, seperti ada pada Ezel ni, ada chord C, chord F, chord G dan juga chord D. Okay, jadi 4 chord. Ya, betul. Okey, adakah mudah tak sebenarnya untuk kita belajar 4 chord ni? Dia kalau kita letak chord pada fretboard ni, dia tidak susah sebenarnya. Okay. Tapi kita latih untuk dapatkan pertukaran chord tu. Setiap chord tu satu lagu tu mungkin ada 3-4 chord kan. Jadi apa yang perlu kita latih hari ini adalah koordinasi tangan kiri dan juga tangan kanan. Baiklah. Okey, di mana tangan kanan akan main secara downstroke ataupun upstroke lah. Untuk kita iringi dalam bentuk tempo dan juga detik lagu tu. Oh. Jadi kita kena strum pada detik yang betul lah. Okay. Mengikut skor. Jadi hari ini kita nak fokus kepada detik yang betul untuk menggunakan teknik strumming ya cikgu. Ya betul. Dan hanya akan fokus kepada 4 chord. Boleh cikgu bagi saya C major tak? Nak tunjuk contoh sikit. Okey, ni ya untuk pengetahuan semua pelajar-pelajar. Okey, kita akan main chord C. Okey, chord G. Chord F dan juga chord D. Semuanya sangat-sangat dalam nada gembira ya cikgu. Ya betul. Seperti dan lagu sebentar tadi. Boleh tak cikgu ulang lagi sekali? Seronok saya dengar. Oh, iya ke? Silakan cikgu. Syafiqah nyanyi boleh tak? Saya nyanyi. Okey, saya cuba. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira tepuk tangan.
tepuk tangan. Wah, cikgu. Okey, saya tak sabar-sabar nak belajar selepas ini kemahiran teknik strumming dan menggunakan empat kod yang telah disebutkan oleh Cikgu Nur Hisham. Tapi sebelum itu, murid-murid, kita akan rehat sebentar ya, cikgu? Ya, betul. Kita minum air sekejap dan kita akan kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. Jumpa anda kejap lagi. Kembalinya ke rancangan kegemaran anda, Mahir Didik TV KPM, masih lagi bersama Kak Pika dan Cikgu Pendidikan Muzik kita pada hari ini, Cikgu Nur Hisham. Dan hari ini kita fokus kepada gitar, teknik strumming. Kita belajar kemahiran ini, tapi sebelum kita mulakan pembelajaran kemahiran kita, saya nak menjemput Cikgu Nur Hisham untuk memakai jal pembasmi kuman kerana seperti biasalah cikgu, kita masih belum menang menentang COVID-19. Jadi Kak Pika dan juga cikgu-cikgu serta kru di studio mengamalkan SOP penjarakan 1 meter sekurang-kurangnya seperti Kak Pika dan Cikgu Nur Hisham. Pakailah pelitup muka anda ya. Kalau keluar je dari rumah, pakai pelitup muka dan juga selalulah basuh tangan anda. Kalau ada jal pembasmi kuman sudah cukup bagus, tapi kalau ada sumber air, basuhlah tangan selalu. Okey adik-adik? Alright, dan kita akan mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Seperti Cikgu Nur Hisham sebutkan tadi, ada empat kod yang kita akan fokus pada hari ini, cikgu. Dan kita akan fokus kepada nada detik untuk menentukan teknik strumming kita. Ya, ya betul. Okey. Okey, jadi untuk hari ini, cikgu ambil dalam buku Pendidikan Muzik Tingkatan 2 untuk pembelajaran kita hari ini. Jadi pelajar-pelajar yang ada buku teks kat rumah boleh tengok muka surat 64. Okey, untuk pengetahuan. Okey, jadi kita akan tengok slide, okey, berpandukan kepada slide dan juga audiolah. Okey. Cikgu akan tunjuk bagaimana kita membuat perubahan kod dan juga teknik strumming yang kita gunakan. Okey, cikgu. Okay. Boleh. Okey, kalau boleh kita tengok slide untuk latihan hari ini, Syafiqah. Betul. Okay. Dan untuk murid-murid di luar boleh rujuk kepada muka surat 64 ya, cikgu? Ya, betul. Okey. Buku buku Pendidikan Muzik Tingkatan 2. Tingkatan 2. Okey, ya. Boleh, cikgu. Okey. Okey, okay, cikgu. Okey, jadi empat kod ni seperti yang cikgu bagi tahu tadilah, kod C, kod F, kod G dan juga kod D. Jadi ada empat kod. Okey, kita pergi kepada latihan pertama, Syafiqah. Ya, cikgu. Syafiqah boleh duduk. Okey. Get ready dengan gitar. Cikgu akan tunjuk dahulu. Okey. Okey, kita masuk kepada slide yang seterusnya. Okey. Itu slide. Okey. Okey, kita akan dengar dahulu. Okey. Pelajar-pelajar di rumah boleh dengar dahulu, tengok cikgu main dan kita akan cuba buat sekali lagi lah. Okey. Okey, untuk kod yang pertama adalah kod C. Okey. Dia menggunakan kod minim, note minim. Okey, detik maksudnya kiraan 1 2 3 baru kita strum balik. Okey, cikgu. Okey, sehingga kita ada audio ya cikgu bersama dengan teknik ni? Ya, betul Syafiqah. Okey, baiklah. Okey, boleh kita cuba Syafiqah? Boleh cikgu, jom. Okey, kita dengar audio dahulu. Untuk audio 59 eh. Alright. Cue music. Okay, C, up, F, G, up, C, up, okay, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,
Sekali lagi, 1, 3, 1, 3, G. Betul, bagus. Ah. Cikgu tengok betul Syafiqah main tadi. Jadi yang saya perasan, kita downstroke dan juga upstroke, ya cikgu? Ya, ya betul. Oh, okey. Okey, jadi untuk teknik teknik strumming ini, dia ada dua. Yang pertama, downstroke, okay, ke bawah. Okey, kemudian ke atas. Ke atas. Jadi cikgu. Upstroke. Okey. Jadi simbol dia adalah N tu untuk downstroke, V tu adalah untuk upstroke. Jadi pelajar-pelajar jangan terkeliru, okey? Okey. Dia latihan ni dia ansur maju kita panggil, Syafiqah. Ansur maju tu apa cikgu? Ansur maju ni maksudnya empat bar pertama tu kita gunakan detik pada satu dan tiga sahaja, betul tak? Aha, ya betul. Empat bar yang seterusnya tu kita main secara 1 and 2 and 1 2 3 4. Makin laju, betul tak? Betul, betul. Okey, jadi yang ni penting untuk pelajar-pelajar di rumah, di mana kita aplikasi tu pada dua benda, dua tangan. Pada tangan kanan dan juga pada tangan kiri. Tangan kiri untuk menukar kod. Di mana pelajar-pelajar ni biasanya dia punya cabaran dia tu pada tukaran kod. Okey. Yang belah kanan ni pun mencabar juga kan? Ya betul cikgu. Sebab menggunakan banyak jari dalam masa yang sama kena tekan pada waktu yang sama, ya betul, cikgu. Betul Syafiqah. Okey. Alright, untuk kita terus kepada latihan kedua, boleh Syafiqah? Boleh cikgu, tapi kan sebelum tu saya ada satu soalan cikgu. Boleh? Kadang-kadang sebab macam saya menggunakan jari kan. Apa bezanya kalau hendak menggunakan teknik strumming, cikgu menggunakan pick? Ada tak beza dia cikgu? Ya, ya. Okey, ini untuk pelajar-pelajar rumah. Okey, ini adalah plectrum ataupun pick lah yang kita panggil. Okey. Okey, jadi yang ni untuk gitar akustik lah biasanya. Memang gitar akustik gunakan plectrum untuk kita petik dan juga strum. Patutlah dengar bunyi cikgu main tadi lagi sedap daripada saya main cikgu. Okey. Okey, tak apa Syafiqah, kalau kita nak main guna kuku pun tak apa. Okey, cuma pastikan tangan kita ni jangan terkena pada kulit lah. Okey, pastikan kuku kita kan dia licin kan? Betul. Bila kita strum tu dia licin sajalah. Tapi bila kena pada kulit ni nanti saya takut dia jadi luka ke apa. Jadi kena hati-hatilah. Okey cikgu. Kalau nak selamat guna plectrum. Okey. Alright. Plectrum. Baiklah cikgu. Okey. Okey, kita masuk kepada latihan kedua Syafiqah. Jom. Alright. Okey, kita dengar audio. Okey, ready? Ready, cikgu. 1 2 3 4. Up down up D up G. Okey. 1 2 3 4 1 2 3 4 D 1 2 3 4. Sekali lagi C. Dia punya cabaran up sikit cikgu. Susah sikit. Ya, kerana tadi chord kita hanya guna untuk praktis pertama C F G saja kan? Betul cikgu. Okey, untuk yang kedua tu kita dah ada masuk pada chord D. Ya, G, betul, C dan juga D lah. Okey, yang ni sama saja dengan latihan pertama tadi. Okey. Cuma beza dia pada chord sajalah. Okey. Okey, untuk slide seterusnya kita boleh tengok untuk latihan seterusnya. Okey. Yang ini kita lebih kepada perubahan corak irama ataupun corak yang perlu kita strum. Okey, yang ni agak mencabar sikitlah kerana dia makin laju Syafiqah. Ya. Okey. Okey. Okey, jadi untuk slide seterusnya dia hanya menggunakan satu chord, ada dua chord, chord C dan juga G. Chord G. Okey, okay, bunyi dia kalau kita tengok 1 and 2 and 3 and 4 and. Oh. 1 and 2 and 3 and 4 and.
Maksudnya cikgu ada 8 not dalam satu bar ya cikgu? Ya, betul Syafiqah. Okey. Okey. Baiklah. Alright. Jadi kita nak cuba tak? Jom cikgu. Okay. Mungkin cikgu boleh bagi saya contoh. Saya takut sikit ni. Okey, jadi macam ni Syafiqah. Okey. Kejap lagi cik Syafiqah je main, boleh? Boleh. Okey. Saya cuba. Okey. 1 and 2 and 3 and Okey, okay. Baiklah cikgu. Okey, kita cuba buat sama-sama dulu. Okay. Kejap lagi kita buat dengan audio. Okey, ready? 3, 4. 1 and 2 and 3 and 4 and. Okey. Okey, 1 and 2 and 3 and 4 and. And. Okey. 1 and 2 and 3 and 4 and. 1 and 2 and 3 and 4 and. Okey, good Jamika. Okey. Sekejap je. Cikgu ajar best, saya suka. Okey, kita cuba dengan audio Syafiqah. Boleh, boleh, jom. Ya? Okey, cuba. Cue music. Sekali lagi. Alright. Okey, laju sikit tu. Laju sikit kan? Ya. Yeah. Yang tu bahagian yang mencabarlah untuk pelajar-pelajar. Mm-hmm. Okey. Jadi dua chord pun kalau laju tu dia jadi rasa macam bila nak tukar bila jadi menggelabah kan. Jadi perlukan banyak praktis lah untuk pelajar-pelajar rumah, cikgu sarankan dengar audio, praktis berkali-kali sehingga dapat barulah kita mendapat kualiti muzik yang betul lah. Okey. Cikgu, saya ada pertanyaan lagi sekali. Kalau contohnya murid di rumah dia tiada lagu macam yang kita ada tadi untuk mengikut irama ataupun rentak yang betul, bagaimana mereka nak membuat latihan? Okey, untuk pengetahuan Syafiqah, dalam buku teks sekarang ni dah digital, tahu tak? Jadi pelajar-pelajar boleh scan je QR code ni. Okey. Okey, pada buku teks. Dan dia boleh main pada telefon dan juga main pada gitar di rumahlah. Oh, senanglah macam tu cikgu. Ya, betul Syafiqah. Apa sekarang yang dah zaman teknologi, betul. Makin senang, okey? Betul. Boleh cikgu? Okey. Seterusnya. Okey, seterusnya Syafiqah, dia dah berubah lagi sekali yang ni. Dia punya pola irama dia. Okey. Okey. Lakukan tepuk irama sebelum bermain gitar. Maksudnya kita perlu praktis sebut ataupun tepuk dahulu. Oh. Baru kita aplikasi kepada alat muzik. Okey. Yang tu membuatkan kita lebih bersedialah untuk main. Okey, kita boleh tengok pada slide di mana lakukan tepuk irama Okey. Boleh tengok pada slide. Okey. Kalau kita tengok pada slide tu. Okey, untuk tepuk irama ni bunyi dia 1 and 2. 3 and 4, 1 and 2 and 3, 4. Oh, okey. Okey, cuba. Jadi, yang saya perasan kalau note-nya bersambung, dia laju sikit ya, cikgu? Ya. Boleh cikgu ulang? Okey, boleh. Tak ada masalah. Okey, jadi pelajar-pelajar, kita pastikan otak kita ni dah dah bersedia untuk tepuk. Maksudnya kita tengok, pada pola irama tu dan cuba tepuklah. Okey. Sekali lagi cikgu cuba tepuk. 1 and 2, 3 and 4. Yang tu untuk bar yang pertama. Okey, bar pertama. Okey, sekali lagi bar pertama. 1 okay. And 2, 3 and 4. Okey. Okey, bar yang kedua. 1 and 2 and 3, 4. Beza kan? Beza cikgu. Dia bukan yang sama. Bila saya lihat betul-betul dia beza bar pertama dan kedua. Ya. Yeah. Okey. Boleh okay, cikgu? Cuba Syafiqah pula. Saya tepuk tangan. Tepuk. Okey, okay, ready? Saya cuba. Bar pertama. 1 and 2. Eh, sorry. Maaf. 1, 2, 3. 1 and 2. 1 and 2. 3 and 4. Ya, yeah, betul. 1 and 2 and 3, 4. Betul, Syafiqah. Okey, cikgu. Alright. Okay. Boleh? Okey, jadi tak susah ajar Syafiqah kerana dia cepat sangat belajar. Saya dah berlatih sebelum ni cikgu. Oh, tak ada gurau je. Okey cikgu. Okey, okey. Adakah kita ada irama bersama latihan tepuk ataupun tepuk saja cikgu? Okey, kita ada latihan untuk yang ni. Kita menggunakan corak irama yang lebih kurang sama. Okey, aplikasi kepada permainan gitar. Alright. Okey, kita tengok pada slide yang seterusnya sebelum kita pergi ke latihan audio. Okey, kita tengok dulu. Ni dia. Ni dia Syafiqah. Okey, kita tengok pada teknik strumming yang pertama. Okey, di mana bar pertama bunyi dia 1 and 2 and 3 4.
Okey, okay, kalau kita aplikasi pada permainan gitar, bunyi dia 1 and 2 and 3 4. Okey. 1 and 2 and 3 4. Okey, pastikan kita menggunakan teknik yang betul lah. Pada 1 tu kita downstroke, betul tak? Okey. And 2 kita upstroke. Ah. Okey. 3 1 and 2 and 3 4. Kerana dia ditulis sebagai N dan V di situ, ya, Cikgu? N tu kita main upstroke lah. Okey. Alright. Apa bezanya kalau yang cut 4 tu, Cikgu, kita main upstroke? Salah boleh, tak? Boleh je. Tapi teknik dia lebih kepada kalau note tu note crochet, seeloknya kita main downstroke lah. Oh, downstroke. Senang untuk kita kira, kan? Okey, betul, alright, Cikgu? Okey. Okey, bar kedua pun sama juga. Okey, chord G. 1 and 2 and 3, 4. Okey, cuba buat. 1 and 2 and 3 4. 1 and 2 and 3 4. Yes, good. Okey. Okey. Yes, dapat good. Okey, cikgu. Kita terus kepada audio lah untuk pelajar-pelajar di rumah dengar dan cuba main sama-sama dengan kita lah di sini. Boleh, cikgu. Alright. Okey, kita cuba dengar audio 62. 3 4. 1 2 3 4. 1 and 2 and 3 4. 1 and 2 and 3 4. 1 2 and 3 4. 1 and 2 and 3 4. Wah, cikgu. Wah. Saya rasa macam saya dah boleh main gitar ni. Dah okay, confident pula, cikgu. Ya, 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 betul, Syafiqah. Okey, jadi yang ni dah lepas. Okey. Kita tengok latihan kedua pula. Okay, latihan kedua dia beza sedikit. 1 and 2, 3 and 4. Okey. Okey. Tapi pada bar yang kedua tu 1 and 2 and 3 4. Okay, dia beza sikitlah. Okey, tapi chord dia dah ada 3 chord. Kalau kita tengok yang ni ada 3 chord eh. Oh ya. Yeah. Jadi latihan dia untuk strumming dan juga latihan pertukaran chord. Okey. Okey, cikgu tunjuk dululah pada cikgu. Boleh, cikgu, silakan, cikgu. Okey, bunyi dia 1 and 2 3 and 4. 1 and 2 and 3 4. Okey. Okey, jadi ada 3 chord. Betul. Ada 3 chord di situ. Okey, cikgu. Cikgu boleh tunjukkan lagi sekali, lepas tu saya cuba ikut boleh? Boleh. Perlahan-lahan eh? Ya. Yeah. Okey, perlahan je. Okey, ready? 3 4. 1 and 2 3 and 4. 1 and 2 and 3 4. Oh, jadi sambil saya nak fokus kepada strumming juga, kita pertukaran note tu penting. Yeah, yeah. Okey, cikgu. Okey, perlahan-lahan kita buat sama-sama. Ready? 3 4. 1 and 2 3 and 4. 1 and 2 and 3 4. Yes, good. Wow, okay. Bagus. Okay. Okey, kita cuba dengan audio pula. Okey. Okey, boleh, cikgu. Alright. 1 2 3 4. 1 and 2 3 and 4. 1 and 2 and 3. Sekali lagi. 1 and 2 3 and 4. 1 and 2 and 3 4. Wah, cikgu, seronok hari ini. Seronok, kita bermain seperti lagu juga. Saya harap murid di rumah pun sama-sama ke buku teks muka surat 64, ya, cikgu. Yeah. Dan boleh scan barcode untuk sama-sama berlatih bersama Cikgu Nur Hisham dan juga Kak Pika. Okey, baiklah, kita akan berehat sebentar dan kembali di Mahir Didik TV KPM selepas ini. Jumpa anda kejap lagi. KPM. Hai,
Hai adik-adik, anda masih lagi bersama Kak Pika di Mahiri di TV KPL. Kak Pika, hari ini kita belajar main gitar ya adik-adik. Dan kita fokus kepada teknik strumming bersama cikgu mahir kita, Cikgu Nur Hisham. Cikgu, sebentar tadi kita telah membuat beberapa latihan dan Kak Pika pun seronok dan juga confident untuk membuat persembahan selepas ini. Cepat. Cikgu Nur Hisham pun dah ajar Kak Pika beberapa teknik dan sekarang ni cikgu, kita dah nak main lagu ke kena belajar lagi? Okey, untuk untuk kali ni. Okey, masuk segmen 3 ni kita masih lagi praktis sikit. Kena praktis lagi sikit eh. Kena praktis sikit lagi kerana ada beberapa corak irama lagi yang perlu kita mahirkan. Cikgu, tak apa saya sabar lagi sikit. Okey, cikgu. Okey, jadi macam mana tadi dengan latihan yang Syafiqah buat? Susah ke senang pada Syafiqah? Bagi saya sebab masa mula-mula cikgu dah mulakan dengan yang senang. Jadi kita perlahan-lahan gerak ke susah. Jadi saya rasa macam senang nak faham cikgu. Okey. Seronok. Okey, jadi cikgu harap pun pelajar-pelajar di rumah rasa perasaan yang samalah untuk kita praktis latihan kita hari ini. Yeah. Okay, jadi kalau susah sikit tu kena cuba lagi. Betul macam cikgu. Itulah. Latihan tu penting ya. Ya, betul. Okey. Okey, Syafiqah. Jadi tanpa buang masa, kita tengok latihan seterusnya lah. Okay. Nanti kejap lagi pada hujung nanti kita akan mainkan lagulah. Kita akan mengiringi lagu. Okey, kita cuba cikgu. Boleh? Alright, kita masuk kepada slide yang seterusnya. Okey, kita akan main rentak Masri. Masri. Ya, rentak Masri. Apa Syafiqah. Tu cikgu? Okey, rentak Masri ni adalah rentak yang popular dalam lagu-lagu Melayu. Okey. Okey, corak irama rentak ini dipengaruhi oleh rentak Timur Tengah. Oh, Timur Tengah. Ya, betul Syafiqah. Okey. Okey, jadi kalau kita tengok pada dia punya pola irama tu, tadi cikgu kita dah cuba buat tepuk kan, Jadi yang ni kita akan tengok dan kita akan cuba tepuk dulu lah sebelum kita main. Okey. Okey, jadi bunyi dia 1 and 3 4. 1 and 3 4. 1 and 3 4. Oh. 1 and 3 4. Okey, bunyi dia macam lagu nasyid kan? Betul tak? Betul sikit, ada sikit cikgu. Okey, kebanyakan rentak Masri ni boleh kita mainkan untuk lagu nasyid. Lagu Melayu pun banyak gunakan. Okey. Rentak Masri ni. Okay, jadi pelajar-pelajar mesti praktis kan bagi dapat nanti nak buat persembahan di sekolah nanti boleh kita main rentak Masri ni. Betul tak Syafiqah? Betul cikgu. Okey, okay. Hari ini saya baru tahu apa itu rentak Masri dan mungkin selepas ini saya dah boleh berlatih sikit lagu-lagu contoh rentak Masri yang cikgu Hisham boleh ajar saya. Okey, boleh. Okey. Okey, jadi rentak Masri ni kita praktis, kita latih untuk satu chord sahaja dulu. Okey. Okay. Okey, kalau kita tengok di sini latihan 6 ni. Okey, bunyi dia 1 and 3 4. 1 and 3 4. Okey. Okey cikgu. Cikgu, apa yang terjadi pada rentak kedua tu cikgu? Rentak. Kalau lihat di note situ. Okey, jadi dia rest pada note kedua. Dia ambil pada end. Kalau kita tengok 1 and 2 and 3 and 4 kan. 1 and 2 and 3 4. Jadi pada detik kedua tu dia rest. Okey. Okey, rest quiver. Aha. Jadi kita perlu rest lah. Dan saya juga perasan di sini juga bila masuk yang ketiga end tu dia daripada downstroke ya cikgu. Ya, ya betul. Okey, baiklah cikgu. Cikgu tunjuk dengan perlahan eh. Okey, okay, bunyi dia macam ni. 1 and 3 4. 1 and 3 4. Okey. Okey, okey. Cuba Syafiqah buat. Okey, saya cuba ya. 1 and 3 4. 1 and 3 4. Okey. Satu teknik lagi cikgu nak tekankan, okey. Jadi dia punya end tu short je pada 2 and. Maksudnya 1 and 3 4. Dia macam mute. Oh. Contoh kena tekan sikit ya cikgu. Tekan mute, kita mute. Yes. Ya, yeah, betul Syafiqah. Okey. Okey cikgu, boleh cikgu. Ya. Okey, kalau Syafiqah dah tersedia, kita cuba dengar audio lah. Okay. Boleh? Boleh cikgu. Jom. Okey, pastikan. Cue music. Alright.
three, four. One, two, three, four. Cara lain untuk kita pendekkan note tu selain kita menekan, cikgu? Dia kalau nak pendekkan untuk memang kita kena mute lah. Oh, kita kena mute juga. Lain. Kita okay. Tekanlah tekan pada tali ni. Baiklah, cikgu. Okey. Okey. Okey, baiklah, cikgu. Right. Okey. Jadi pelajar-pelajar rumah boleh cuba Boleh cuba. Okey, seterusnya kita tengok pada latihan seterusnya. Okey, tadi note lain pula, cikgu. Masih lagi rentak masri. Okey. Okey. Jadi kita akan train rentak masri ni secara chord by chord lah. Tadi chord C, seterusnya chord G. Chord G ya. Lepas tu kita akan buat chord C, chord G. Okey. Tambah kan, tambah chord. Alright. Okey, jadi seterusnya kita tengok pada latihan 7. Okey. Latihan 7 menggunakan chord G. Tadi chord C, okey ni chord G. 1 and 3 4 1 and 3 4 Okey, cikgu. Okey, cuba. Boleh? Okey, kita cuba sama-samalah. Ya, sama-sama je, cikgu. 3 4 1 and 3 4 1 and 3 4 Alright. Rentak masri lagi tapi cuma chord yang berbeza ya, cikgu? Betul. Okey. Okey, jadi pelajar-pelajar mesti ikut tempo lah. Macam mana kita nak ikut tempo kalau kita praktis sendiri, okay, mesti dibantu oleh audio lah. Jadi cikgu sarankan memang pelajar-pelajar kena guna audio supaya tempo tu kita boleh ikut dengan betul. Ya, cikgu. Okay. Kalau contohnya ada murid yang mungkin dia perlukan lebih latihan, mungkin dia boleh perlahankan tak tempo tu, cikgu. Jadi dia dapat ikut secara perlahan dan lebih senang dia untuk mengikuti ya, cikgu. Ya, betul. Kalau kita belajar di sekolah dalam bilik darjah ataupun dalam bilik muzik, okey, biasanya cikgu akan buat secara ansur maju seperti tadilah. Okey, kita tak boleh pergi terus laju, nanti dia jadi alah susahnya benda tu. Betul. Okey, jadi kita mesti latih secara perlahan-lahan, okey? Okey, baiklah cikgu. Itulah. Okey, faham. Dan kita akan ada lagu ataupun kita akan terus kepada dua chord ni. Okey, kita kita cuba dulu latihan 7, audio 62. Boleh cikgu? Untuk chord G, okey? Alright, okey. Jom. Lepas chord G. Yeah. Okey. Okey, yang ni latihan seterusnya ni mencabar sedikit kerana kita perlu guna chord C dan juga chord G. Okey. Okey, kita cuba tengok pada slide yang seterusnya. Okey. Jadi pada slide yang seterusnya bar pertama chord C, okey, bar kedua chord G, okey, bar ketiga masih lagi chord G. Dan bar keempat adalah chord C. Maksudnya kita ada chord C dan juga chord G. Chord G. Okay. Alright. Okey, kita terus kepada latihan. Boleh tak, Syarika? Boleh, cikgu. Jom. Okey, cuba. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jadi itulah dia rentak masri menggunakan dua chord ya, cikgu. Betul, Syafika. Okey. Sedap juga bunyi rentak ni. Ya, betul, Syafika. Kita sebenarnya dengan tiga chord, tiga ke empat chord, kita dah boleh main satu lagu penuh sebenarnya. Seperti lagu Kalau Rasa Gembira tadi kan. Cikgu hanya guna tiga chord sahaja. Betul, cikgu. Dan selalunya kalau saya tengok di luar sana, chord G, F dan juga C ni biasanya bersama
untuk buat satu lagu. Ya, betul, Syafiqah. Dia adalah chord apa? Kalau kita tengok, dia adalah chord prima, chord yang utamalah untuk kita mengikut. Okey, baiklah cikgu. Dan seterusnya ada latihan lagi ke cikgu? Okey, jadi Syafiqah dah banyak dah latihan kita buat tadi hanya untuk kita train tangan kanan dan juga tangan kiri. Ya, cikgu. Sekarang ni kita nak, kalau boleh, pelajar-pelajar boleh mengiringi kawan-kawan menyanyi. Jadi tujuan kita main gitar adalah untuk mengiringi ataupun mengiringi penyanyianlah. Okey. Okey, jadi kita ada lagu hari ini, lagu daripada buku teks juga, iaitu Suaswir. Jadi pelajar-pelajar boleh tengok. Okey, jadi untuk lagu ni kita ada 3 chord. Okey, boleh tengok pada slide lah. Untuk sekejap lagi kita kiring. Okey, cikgu. Okay, jadi apa perbezaan dia? Kalau kita tengok lagu ni, dia menggunakan meter 2/4. Okey. Berbeza tadi kita guna meter 4/4. Kiraan dia 1 2 3 4. Tapi yang ni kita menggunakan 2/4, di mana 1 2 1 2 1 2. One two saja. Okey. Okey, maksudnya ada 2 crochet dalam satu bar. Maksudnya dia lagi laju ke, cikgu? Laju tu bergantung kepada tempo lah. Kalau tempo ni kita guna tempo adagio, iaitu 70 lah. 70. Tak terlalu laju, tak terlalu perlahan ya, cikgu? Ya, betul. Okey. Okey, jadi lagu ni pernah dengar tak? Syafiqah pernah dengar tak? Pernah, cikgu. Pernah. Sekali-sekali masa kecil-kecil selalu dengar. Ya, betul. Ini adalah lagu rakyat. Lagu kanak-kanak. Biasa tengok dalam kartun kan? Betul. Okey, jadi pelajar-pelajar, lagu ni adalah lagu yang senang untuk kita belajar main gitar sebenarnya. Senang untuk nyanyi dan senang untuk kita main gitar. Okey, saya dah tak sabar sebenarnya nak tengok cikgu mainkan lagu ni. Kita main sama-sama. Okey, mungkin cikgu boleh memberikan sedikit contoh? Okey. Okey, untuk kita tengok, kita balik kepada skor yang lagu tersebut. Okey. 4 bar pertama tu dia rest dahulu kerana ada intro. Okey. Okey, jadi 4 bar pertama tu kita akan get ready lah untuk masuk kepada lagu. Okey? Okey, cikgu. Okey. Okey. Suwa suwe ke morning. Suwa suwe ke morning. Suwa suwe ke morning. Kembang bunga raya. Itu kalau kita nyanyi kan. Tapi kalau kita ikut audio, mesti kena ikut tempo betul lah. Okey, cikgu. Jom kita pasang audio sekali. Alright, okey. Juga gitarnya sungguh orang kata bercantum menjadi lebih menarik. Betul, Syafiqah. Okey. Dan cikgu, saya nak bertanya, seperti lagu Suaswir ini, adakah ia antara lagu-lagu yang mudah untuk murid mempelajari teknik strumming dengan cepat? Ya, betul, Syafiqah. Ya, betul. Jadi mungkin di dalam slide yang kita lihat, cikgu, dia tidak menggunakan tulisan downstroke dan upstroke tu tidak perlu ya, cikgu. Okey, untuk kalau kita tengok pada skor ni, dia sebenarnya skor ni untuk nyanyian lah, tapi boleh diiring dengan gitar untuk pelajar-pelajar iring. Jadi pada setiap kalau kita tengok pada setiap bar tu dia hanya pada one sahaja, betul tak?
betul cikgu. Jadi kalau kita guna one tu kita boleh strum downstroke sajalah. Okey. Jadi kalau kita tengok pada bar ke 9, okey, kalau kita tengok pada slide bar ke 9 tu dia ada dua chord. Ya cikgu. Okey, jadi chord G dan juga chord F. Okey, kita boleh main secara downstroke dan juga upstroke lah. Okey. 2 3. Okey. 1 2 3. Ya. Okey cikgu, baiklah. Okey. Suka saya sudah sampai juga ke segmen di mana cikgu Nur Hisham kita mempersembahkan lagu lagi sekali. Dan selepas ini mungkin cikgu kita ada latihan lagi tak cikgu? Okay. Ke kita nak mempersembahkan lagu lagi? Okey, jadi sekejap lagi kita ada persembahanlah untuk penutup. Okey, jadi jangan ke mana-mana ya adik-adik. Kalau anda memang minat pendidikan muzik, kekalkan menonton. Hari ini kita akan berkongsi banyak lagi ilmu selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana, kita akan kembali di Mahir Didik TV KPM. Lagi menonton Mahir di Didik TV KPM. Hari ini kita telah pun mempelajari beberapa teknik strumming bersama Cikgu Nur Hisham, Cikgu Pendidikan Muzik daripada SMK Tengku Menteri Cangkat Jerim Perak. Dan kita telah pun sampai ke penghujung rancangan. Tapi jangan risau bagi anda yang terlepas menyaksikan rancangan Mahir daripada awal, bolehlah ke YouTube kami untuk melihat siaran ulangan. Baiklah Cikgu, kita mungkin sebagai penutup Cikgu boleh berkongsi sedikit penekanan nilai dan juga elemen dalam pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Silakan. Okey, baik Syafiqah. Jadi kalau kita tengok daripada awal tadi, kita start sampailah dah hujung dah ni. Sekejap je masa kan? Betul cikgu, sangat pantas. Okey, jadi apa yang kita perlu ingat sebagai pelajar ni, sebagai pelajar muzik dia ada tiga persediaan. Tiga persediaan. Yang pertama adalah sebelum kita praktis, semasa kita praktis dan selepas kita praktis. Okey. Antara nilai yang perlu kita terapkan dalam pendidikan muzik adalah menepati masa. Okey, menepati masa ni maksudnya kita menepati tempo tu sendiri. Waktu kita main, kita jangan terlalu cepat daripada lagu tu ataupun terlalu lambat. Maksudnya kita mesti betul-betul menepati. Betul, cikgu. Sebab tu kita guide, kita gunakan audio untuk kita praktis sama-sama sebagai guide kita lah. Ya, cikgu. Lepas tu satu lagi, sebelum kita praktis tu, kita pastikan corak irama yang kita nak main tu kita dah praktis. Pada tepukan ataupun kita kira dalam kita punya minda kita, bila dah tengok tu, kita dah analyse dah apa yang perlu kita buat. Ya. Barulah kita main secara betul dan juga baiklah dengan teknik yang betul lah. Upstroke dan downstroke. Okey, satu lagi, latihan ni sebenarnya untuk tang kiri dan tang kanan seperti yang cikgu dah bagi tahu sebelum-sebelum ni. Okey, dia sebenarnya bukan sahaja melatih kita punya kinetik kita, tapi juga melatih minda kita. Jadi minda kita akan jadi menggunakan kedua-dua belah otak kita, otak kiri dan juga otak kanan. Okey. Untuk jadi insan yang seimbang. Baiklah, jadi sangat membantu ya kita bermain muzik ini, dapat membantu kita dalam kehidupan untuk mempunyai sistem mungkin secara berfikir tu yang seimbang dan juga seperti cikgu tadi cakap, penting ni ikut masa. Betul. Kalau kita pergi mana-mana pun, kalau berada di rumah, menghadiri kerja pun kenalah mengikuti masa. Jangan lari, kena tepat ya cikgu. Betul. Okey. Baiklah cikgu, mungkin sebagai penutup kata-kata cikgu boleh bagi sedikit rumusan tentang apa yang kita telah pelajari pada hari ini. Okey, jadi rumusan cikgu untuk latihan
permainan alat muzik ni, contohnya gitar ataupun alat-alat lainlah. Sebenarnya alat muzik gitar ni sangat teknikal kerana dia menggunakan kinetik yang kecil seperti jari. Jadi jari kita tu kita train. Kita train supaya otak kita dah tahu apa benda yang kita nak buat. Jadi kalau contohnya kalau kita bermain gitar, kita tak perlu melihat pun tangan kita yang sebelah kiri. Betul. Dah boleh bermain. Betul, itu yang cikgu maksudkan. Kita tak perlu nak tengok macam ni kan. Jadi bila dah selesa, kita dah tahu lah kat mana tali tu ada. Yang tu penting sebenarnya, kita dapat rasa muzik tu. Daripada kita pegang muzik tu, kualiti dia ada tak? Mungkin tali tu tekan tu cukup ke tak dengan kuat? Itu Syafiqah. Ada rumusan dia. Satu lagi, mesti ikut skor lah. Apa yang kita belajar mesti mengikut skor. Okey, baiklah cikgu. Cikgu dan juga gitar menjadi satu. Itulah dia cikgu. Saya rasa seperti memberi sedikit ruangan interview bersama cikgu. Dan tentunya selepas setiap interview, temu ramah bersama mungkin selebriti kita pada hari ini, Cikgu Nur Hisham Muhammad daripada SMK Tengku Menteri Cangkat Jerim Perak. Cikgu, kita akan mendapat sebuah persembahan daripada cikgu khas untuk penutup kita pada hari ini. Jadi adik-adik semua, terima kasih kerana anda menonton. Kita jumpa lagi di Mahir selepas ini. Silakan cikgu. Okey, baik. Untuk hari ini cikgu ada satu lagu yang cikgu buat. Okey, lagu ini adalah Selamat Bersara. Jadi tanpa guru-guru, siapalah saya pada hari ini, betul tak? Betul cikgu. Betul Syafiqah. Jadi kita ucapkan selamatlah pada cikgu-cikgu kita yang bersara. Kita bagi hadiah. Kita nyanyikan sebuah lagu Selamat Bersara. Saya tujukan khas kepada Puan Noria binti Basharuddin, PKM saya, yang akan bersara 2 hari lagi. Wah, cikgu, lagi 2 hari. Istimewa sangat. Silakan cikgu. Alright.